السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فرمان الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Dan orang-orang yang kami berikan kepada mereka kekuasaan pemerintahan di atas muka bumi, dan mereka mendirikan salat, dan mereka menunaikan zakat, dan mereka menyuruh kepada perkara ma'ruf, dan mereka mencegah kepada perkara munkar, dan Allah lah kembali segala urusan. Sadaqallahul Azim. Surah Al-Hajj ayat 41. Yang berbahagia kekanda kursi majlis yang dirahmati oleh Allah penceramah kita, Ustaz Yohanes selaku Ketua dan Penepas Kawasan Jerantut, yang berbahagia adinda saya dan Ustaz Nazri, mantan Naib Presiden Gamis, yang berbahagia Tuan Umar, Yang Berhormat Naib Said, dan seluruh pemimpin-pemimpin PAS di semua peringkat, pimpinan-pimpinan masyarakat, ibu-ibu, bapa-bapa, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Kita berhimpun pada malam ini, tuan-tuan, dengan keterbatasan masa yang kita ada. Tuan-tuan sekalian, majlis-majlis perangan yang dibuat oleh Parti Islam Semesya PAS, oleh Pakatan Rakyat, alhamdulillah di mana-mana mendapat sambutan yang sangat baik, tuan-tuan sekalian. Dan kita jenguk balik bagaimana sambutan rakyat semenjak ada Mac 2008, apa yang istilahkan sebagai tsunami politik, tuan-tuan sekalian. Bagaimana dalam sejarah semenjak kita ditubuhkan pada tahun 1951, ini antara kejayaan yang sangat besar, tuan-tuan sekalian. Kita menang, tuan-tuan sekalian. Apa pattern corak pengundian? PAS dia kuat, dia gagah kawasan bandar dan kawasan pinggir bandar macam Kelantan, tuan-tuan. PAS bukan semua tempat dia kuat, tidak. PAS kuat di bandar, di pinggir bandar, kawasan banyak pusat-pusat pengajar Islam dan kelompok kelas menengah yang ramai. Kita menang Parlimen Kelantan Hilir. Dulu Kelantan Hilir tukar nama Parlimen Pengkalan Cepa. 12,000 majoriti yang kita menang. Ustaz Abdul Halim Abdul Rahman, 12,000 menang Parlimen Kubang Kerian. Tuan Haji Salahuddin Ayub, Naib Presiden PAS, dulu bekas Ketua Pemuda, 12,000 menang. Bukan orang Kelantan, anak Tanjung Pia Johor, datang bertahun-tahun, 12,000 menang Parlimen Kota Baru. Cikgu Wan Rahim menang, 12,000 kita menang majoriti. Orang berpendidikan, orang terpelajar, tinggal di taman-taman perumahan, alhamdulillah. Tapi di kawasan pedalaman, kawasan hulu, kawasan cuk kampung, memang kita lemah, kita kalah. Sebab apa? Masyarakat kurang dapat maklumat. Kurangnya pusat-pusat pengajian. Contoh, kalau di Kelantan, kubu kepada UMNO, Barisan Nasional. Kalau di Parlimen, Parlimen Dua Musang, tuan-tuan, saya ingat kalau letak tonggih-tonggih pemenang, tuan-tuan. Kawasan orang asli, kawasan peda yang banyak juga, tuan-tuan sekalian. Kawasan orang asli, tengah beruk, tuan-tuan, berapa ribu orang asli. Masa PRK ganas, saya ingat kita nak masuk berjamaah tak boleh. Kita PAS nak berkempen tak boleh. Tapi mereka guna agensi kerajaan seperti Jabatan Hal Ehwal, Hal Ehwal Orang Asli. Menteri turun dengan helikopter, parking dekat padang, panggil orang asal asli. Menteri buat janji, kata menteri kerajaan akan memasang wifi untuk kegunaan penduduk kampung ini. Nak pasang wifi, tuan sekalian. Tok Batin tanya Datuk, ada syuk alam, wifi tu makan terus ke rebus dulu? Sebab tu Nabi kata, khatibun nas ala khatibun kulihim. Bercakaplah kepada manusia dengan kadar kemampuan akal mereka. Tempat mana kita lemah, tuan-tuan, jeli Kelantan, kawasan peda, tanah-tanah pembangunan kerajaan persekutuan, kawasan yang banyak sawit, banyak kita, kita kalah, tuan-tuan sekalian. Allahu Akbar, tuan-tuan sekalian. Kawasan dua bandar dia jeli. Tengok ada 3-4 tahun lepas kes orang tua tu. Masa getah tengah mahal, 14 ringgit sekilo. Noreh getah 300 hari. Hari tu kau 4 kali dia noreh. Noreh pasal terus naik, tuan-tuan sekalian. Tengah noreh 5 mari. Hari 5 mari, 14 getah dia, tuan-tuan sekalian. Dia punya terkejut. Nasib baik kaki dia ceramah PAS. Kau tak ada takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. 5 tu.
terima pula lagi tuan-tuan. Nasib baik dia tak keping. Kau dah hidup Melayu. Hidup Melayu. Bapak putus kepala tuan-tuan. Tapi tak muslim dan muslimat Terengganu pun sama. Kita Parlimen P036. P036 Parlimen Kuala Terengganu. Sekarang Tuan Haji Abdul Wahid Enduk menang kita tuan-tuan sekalian. Saya ingat tahun 1999 Dr. Syed Azman Syed Ahmad, bekas pensyarah sains politik Fakulti Ekonomi dan Pentadbiran Universiti Melaya, hampir 15,000 majoriti kita menang. Kita menang di Parlimen Malang, Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. Tengok pula tu hari Jumaat, ribuan manusia berada kita. Kita menang tuan-tuan sekalian di Dun-Dun Bandar dan pinggir bandar. Di Wakaf Mempelam Haji Wahid Enduk menang selesa. Di Dun Batu Buruk Dr. Syed Azman menang dengan selesa. Dun Ladang tuan-tuan sekalian, Dun Ladang Engku Hassan menang tuan-tuan sekalian. Di Dun Sura Bandar Pentadbiran Dungun Terengganu, Dun Sura Ustaz Wan Hassan Wan Muhammad Ramli menang tuan-tuan sekalian. Kita menang Dun Manir pinggir bandar, Dr. Harun Taib kita ketua dan ulama menang. Kita menang Dun Bukit Tunggal, Dr. Alih Razak kita menang. Di mana PAS kalah Terengganu, di mana PAS lemah Terengganu, di pedalaman, di ulu-ulu tempat darat tuan sekalian. Allah akan sebab ulu Terengganu ke buat UMNO. Tadi dulu dia paling ceramah di sebelah ulu Terengganu, Bukit Apik, dekat dengan Dun Telemong, tepi Dun Telemong, Dun Telemong, ulu Terengganu. Nama kampung pelik-pelik, Kampung Tok Imang Lapor. Kampung Tok Imang Lapor. Kalau Tok Imang Lapor, makmu tak buat kebulu. Mari itu tujuh orang, ya, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan diramat, alhamdulillah. Nak beritahu muslimin dan muslimat sekalian, kita melihat bagaimana Terengganu sama pattern. Kawasan di mana banyak pusat pengajian, golongan middle class, kelas menengah Melayu, bahkan orang Cina yang lebih akses pada maklumat berbanding bahasa Melayu, mereka tolak UMNO Barisan Nasional. Mereka kena apa ni UMNO, tuan-tuan. Ni. Sedang berlegar, tuan-tuan sekalian. Saya minta kerajaan Malaysia, minta Najib Tun Razak, minta Rosmah menyaman akhbar Australia Herald. Herald, tuan-tuan sekalian, hari dia keluar statement. Dia sebut Rosmah berbelanja beratus ribu shopping. Ni, saya dua isu, tuan-tuan. Shopping di Australia. Memang terkenal dah dia pergi ke, saya bukan sentuh soal peribadi, tapi di mana ratusan duit dia boleh dapat dengan mudah tuan-tuan. Duduk di hotel Dubai bayar ratus ribu, pergi ke London shopping di Harrods dan sebagainya tuan-tuan, duit ratus-ratus ribu. Di mana mereka dapat duit tuan-tuan? Ni sistem apa dia panggil chronic capitalism, cara yang diuruskan duit-duit projek-projek tender konsesi yang tidak betul di bawah UMNO dan Barisan Nasional. Jadi tuan-tuan minta Najib ni sedang panas ni. Dah pemuda kita akan desak. Dia kena saman tuan sekalian. Bayangkan dunia tahu maklumat bagaimana isteri Perdana Menteri. Tuan-tuan sekalian, bagaimana bawa duit yang banyak keluar negara. Di mana duit-duit tuan sekalian? Di mana mereka dapat? Ini persoalan rakyat kena faham tuan-tuan sekalian. Baik. Di Lembah Kelang, alhamdulillah. Kalau tuan-tuan pergi KL, Lembah Kelang tak ada orang suka UMNO tuan-tuan. Dah, UMNO nak buat program dia pakai NGO. NGO dia pakai Perkasa, Belia 4B, pakai GPMS, macam-macam NGO mereka buat. Nak guna UMNO, tuan-tuan minta maaf, bukan nak hindar. Kalau tempat bandar lah tuan-tuan, macam anjing, buku kepala terkasar sangat tuan sekalian. Tapi itulah lebih kurang tuan-tuan. Mana teruk sangat imej mereka. Tuan-tuan bayang kalau pakai teraya menang, bukan menang sikit. Kalau Selangor wilayah ni tuan-tuan, tuan-tuan pergi cokit tu. Tuan-tuan, Dr. Lok Ahmad Ghazali. Dr. Lok Ghazali tuan-tuan menang. Ni, Kuala Lumpur tu kita menang, PAS menang. AJK, Dewan Muslimat PAS Pusat. AJK PAS Pusat juga tuan-tuan kena ingat. Kita menang tuan-tuan sekalian tengok. Kalau di Seputih tu majoriti 36,000 majoriti menang. Siapa di BN tuan-tuan? Cuba tuan-tuan fikir. Di mana BN menang? Dalam wilayah persekutuan kawasan Undi Tentera, Parlimen Setiawangsa. Letak calon pun Kapten Zul Hasnan Rafiq, bekas Kapten Tentera Udara. Di mana mereka menang Kuala Lumpur? Parlimen Putrajaya. Pengundi tak ramai, mereka ugut. Mereka warni pengundi. Mereka getak pengundi. Tuan-tuan sekalian, penjawat awam sudah tentu rasa risau, rasa takut. Apatah lagi, mereka duduk dalam keadaan selesa di Putrajaya. Di kuartas-kuartas yang cantik, tuan-tuan sekalian. Maka menang Barisan Nasional, tuan-tuan sekalian. Kawasan lain mana, tuan-tuan sekalian? Lembah Pantai. Sebutlah Segambutnya, Seputih. Tuan-tuan sebut, tuan-tuan sekalian. Bandar Tun Razak. Titi Wasa, sebut di mana UMNO, tuan-tuan sekalian. Selangor lagi. Kalau di Bandaraya Shah Alam, calon PAS, Engineer Khalid Samad menang 14,000 majoriti. Tambah-tambah perumahan, Seksyen 7, Seksyen 8. Tengok masjidnya hidup, surau nya hidup.
Kalau surah Syahsyah 8, nama surah Ar-Rahman. Saya pulas 11 kali. Dia lacak demo tanpa Palestin. Surah je, 75,000 kutip tuan-tuan tahu. 75,000. Surah Ar-Rahman. Kalau zaman Ketoyo, surah ni kena kunci tuan-tuan sekalian. Sebab apa? Aktif dengan majlis-majlis ilmu. Tengok Parlimen Kota Raja, Dr. Mariah Mahmud. Menang berapa tuan-tuan? Pah menang berapa? 20,000 majoriti. Tuan-tuan bayang ni bandar ni. Kita menang Parlimen Kuala Selangor. Dr. Zulkifli Ahmad. Menang kawasan parlimen paling banyak pondok madrasah sekolah tarbiyah di Selangor. Parlimen Hulu Langat, Dr. Rosli Cik Ahmad. Orang ni bekas pensyarah universiti, PhD bidang sains nuklear. Level intelektual tuan-tuan antara pemimpin PAH dengan UMNO jauh kita tinggal tuan-tuan. Mereka tak boleh hujah. Mari hujah kan tak boleh hujah. TV pun tuan-tuan sekalian tengok hujah mereka apa dia tak boleh. Kemari orang demonstrasi aman di Masjid Al-Hidayah, Kampung Pandan. Dia balik dengan batu. Balik dengan batu. Cerita orang tuan-tuan sekalian. UMNO hujah tidak ada. Marilah berhujah tuan-tuan sekalian. Jadi macam negara maju. Saya dulu lepas di United Kingdom. Dengan Perancis tuan-tuan sekalian. Tengok macam mana. Pengurusan negara. Mereka tuan-tuan. Ada ruang demokratik. Berhujah lah. Negara diuruskan dengan baik. Tapi UMNO. Oleh kerana mereka banyak masalah. Macam Ustaz Nazib sebut tadi. Mereka sekat suara-suara anak muda. Sekat suara pelajar. Macam-macam akta diadakan. Untuk apa? Untuk mengekang suara rakyat daripada bangkit. Mempersoalkan kredibiliti mereka memerintah tuan-tuan sekalian. Teruk keadaan pada hari ini. Sebab Toga Bandar tolak UMNO. Di Dun-Dun yang cerdik. Di Selangor Dun paling banyak universiti nama Dun Bangi. Dr. Syafiq Abakar bekas ketua jabatan. Bekas pensyarah UKM. Kita menang selesa. Dun Gombak Setia. Tempat saya duduk tuan-tuan sekalian. Kata lalu. Karak tu Gombak Setia. Greenwood Gombak Setia. Dato' Dr. Hasan Ali menang. Sebelah tu Ulu Kelang. Bukan Ulu. Taman Permata. Taman Melawati. Syahri Surit menang. Bandar Meru tuan-tuan sekalian. Dr. Rani Osman menang. Pinggir Bandar. Si Jangkan. Don Si Jangkan. Dr. Hari Inu menang. Baru lantik Esko Selangor tuan-tuan sekalian. Don Bandar Selat Kelang. Dr. Halimah Ali Anullah. Kita menang. Di mana UMNO kuat di Selangor? Di mana Pah Kalang? Dua bandar. Di mana? Sahabat Benam, Tanjung Karang, Sungai Besar. Dah. Kawan saya bukan ketua Pudah Pah Selangor. Sekarang timbalan Pesuria Pah Selangor. Ustaz Salim Mui. Orang cedek. Pemimpin pelajar UKM. Sambung belajar di UM. Sambung di Jordan. Balik lawan dengan calon UMNO di Dun Sabah. Calon UMNO kelulusan SRP. Menang SRP. Menang SRP. Gua cakap lu. Allah penat sungguh tuan-tuan sekalian. Kampung. Sebab apa kampung-kampung tak hidup pengajian? Kalau lu Selangor di Pedas Gedangsa, Pedas Sungai Tengi, Pedas Sungai Boya, Pedas Suharto. Tuan-tuan memang tak hidup pengajian di kampung-kampung. Tak, sebab tu saya ni ceramah kursi Malaysia tuan-tuan. Bawa lepas di kampung Ketiok. Ketiok dia mana? Kuala Kangsar. Kita pusing tuan-tuan sekalian. Lepas kita pusing sekarang. Roadshow. Buat perang kepada ayah. Allah, kampung-kampung penat tuan-tuan. Saya buat jiwa kita kuliah. Kita pun kuliah. Mana saya tinggal kuliah di Majlis Al-Hidayah Kelima Jaya. Nak datang temu tuan-tuan. Jam pula tu yang cerita lah tuan-tuan sekalian. Tak apalah. Nak beritahu tuan-tuan di keadaan masyarakat. Nak banding Selangor wilayah. Banding dengan UMNO Metah Melaka. Johor ni 9. Kuliah-kuliah majlis. Tak hidup. Selangor tuan-tuan sekalian, 2 tahun pertama saja kita keluarkan 3,500 3,500 tauliah pada ustaz-ustaz para asatizah untuk buat kuliah. Beri tauliah mengajar tuan-tuan sekalian. Yang balik Mesir, Jordan, Syria. Yang belajar pondok, pondok kan tumbuh, lupak tapa, pondok patani. Hak mengaji pondok-pondok kamu, pondok telefon tak kira, tak boleh tuan-tuan sekalian. Mengajar kita. Siapa Selangor tak cukup ustaz-ustaz. Ada kawan saya tuan-tuan, dia gagak-gagak pula aku ceramah tuan-tuan. Tak cukup menjamah hidup kita. Habis kita perintah PAH ni buka ruang orang mengaji. Henti faham agama. Cuba beza dengan PAH ni tuan-tuan. Tak larat. Faham tuan-tuan. Minta maaf lah. Hidup di Kuantan boleh lah. Di Besera, di Kuantan, Masjid Balok tuan-tuan. Tapi di Zora Raut lebih. Di keluar bandar macam mana. Saya paling seronok saya singgah mana-mana tuan-tuan. Saya perhati jadual kuliah pengajian. Dulu 3 minggu lepas saya forum di Masjid Nottingham. Masjid Nottingham di United Kingdom. Tak ada masalah tempat lain. Orang buka ruang dakwah. Tapi Malaysia ni tuan sekalian. Di bawah UMNO tak nak rakyat hidup. Rakyat cerdik, rakyat biar jahil tak apa tuan sekalian. Tengok jadual mengaji. Kata seminggu tak ada mengaji lagi masjid. Kami malam Jumaat baca Yasin. Lepas Yasin tahlil. Lepas tu makan lah. Itulah UMNO. Lepas tu 11 kali buka kitab makan ibadah. Bak taharah, bak kebersihan. Ada pun darah hit itu. Warnanya kemerah-merahan. Makcik menopoh pun tu hit dah tuan-tuan. Tak habis lagi ngaji bak hit. Tapi dia nak ngaji bak fekor. Fekor
sampai ke Limpulsi. Satu kampung. Kalau Masjid Selangor, Masjid Subang, airport tengok berapa ribu hari Jumaat. Masjid Al-Azim, Pandan Indah. Kalau Masjid Dayah, saya pulih mana? Berapa ribu hari Jumaat kalau hilang? Beza ni kita dengan UMNO Meta. Sebab rakyat tak ada tasdiq, tak ada motivasi. Bukan tak ada duit, bohong. Masa getah mahal, tuan-tuan. RM13 sekilo, RM14 sekilo. Masa sawit mahal, RM800 satu tan. Duit ada. Tapi ini, motivasi keimanan tidak ada. Pergi Mekah ramai, buat umrah. Ustaz pandai, tuan-tuan. Ustaz-ustaz kawan-kawan saya cedek. Saya mochi kampung, mochi pedang 40 orang, buat pergi Mekah. Balik di packing melancong. Singgah ke Jordan, singgah ke Turki. Paling untung, singgah di Mesir. Sebab kos di Mesir ni murah. Ustaz kawan kita bawa singgah di Mesir. Bawa pergi rombongan ke Giza kat piramid. Dia kata, mochi, inilah kubur Fir'aun, dia kata. Jawab ketua mochi, Al-Fatihah. Tak tahu mana hala, tak tahu. Habis ke, tuan-tuan sekalian, kita mengetah. Induk tuan-tuan di Selangor. Bukan nak bawa, tinggalah majlis apa, ajak Jumhuriyah, Datuk Harun. Maghrib 15 tahun. Ni, majlis Kota Damansara, subuh. Pergi tengok subuh majlis Kota Damansara. Syah-syah 5. Subuh tu penuh, rapat ke belakang, tuan-tuan sekalian, dengan kuliah-kuliah ilmu. Subuh buat forum lagi. Depan ada forum subuh-subuh. Bapak tak ada. Tak ada. Nak tu kena jatuh dulu baru kita buat. InsyaAllah tuan-tuan. Boleh tak boleh tuan-tuan? Kena sungguh dah buat kerja. Tuan-tuan sekalian. Nak beritahu muslimin dan muslimat sekalian. Keadaan sangat teruk. Orang bandar. Saya tengok dia faham pun. Dan kita duduk semata. Sebab orang bandar. Orang bandar tuan-tuan orang bandar. Orang ada tahap intelektual yang baik. Boleh akses pada maklumat. Tu kita pernah duduk semata. Dah. Kalau kena alik lipi, tuan-tuan sekalian je. Kita alik romping ke. Kena pedas peratur-peratur pula tak demam lah jawab dia, tuan-tuan sekalian. Dah. Bukan nak hina dah, tuan-tuan sebenarnya. Orang Melayu dia boleh berubah, tapi berubah kerana ilmu, kerana maklumat. Yang ni kita nak merintah, kita tunjuk tuan-tuan. Pulau Pinang, Pulau Pinang. Hak UMNO kata lingua-an Cina, tuan-tuan. Hak dulu tu, Jawa ke Melayu, tuan-tuan. Dah, nak bodoh rakyat, tuan tahu, tengok. Daripada zaman UMNO, zaman gerakan UMNO, minta peruntukan untuk bajet pengurusan agama Islam di Pulau Pinang 8 juta setahun. Tengok, zaman Perkataan Rakyat, setahun apa? 30 juta lebih. Jauh tu 8 juta, 30 juta lebih. 30 juta lebih. Tuan-tuan sekalian, ni, dia beri elam pada Hufaz. Beri elam pada mengapa Al-Quran, tuan-tuan sekalian. Beri galakan, tuan-tuan sekalian. Ni, tuan-tuan kita tengok, majlis-majlis hidup. Pusat-pusat ilmu ni hidup, tuan-tuan sekalian. Ini contoh, kita minta perak sekejap pun 10 bulan, tapi dihidupkan pusat-pusat pengajian, majlis-majlis ilmu. Ini, UMNO sangat takut rakyat cedek, tuan-tuan. Allahu Akbar, kutubuh, tuan-tuan. Cuma beza. Kutubuh di Selangor, di Selangor dengan kutubuh lagi, UMNO minta macam mana. Cuma beza, tuan-tuan. Di setengah negeri tu kalau tak tidur masa kutubuh Jumaat, tak sah dengan kutubuh Jumaat, tuan-tuan. Faham tak? Tak sah dengan kutubuh Jumaat. Tak tidur macam mana tuan-tuan. Tak tajuk khutbah. Makanlah buah-buahan tempatan. Allahuakbar. Tuan-tuan. Lepas saya semayang di masjid Nottingham tuan-tuan. Tok Fatih. Orang putih. Tak ada orang tidur. Dia cerita tentang dakwah. Bagaimana kita kena gerakkan dakwah. Walaupun suara tak tinggi. Tapi orang dengar khutbah. Sebab dia punya bagus fakta dan isi. Daripada khutbah dia. Ramadhan Malaysia semayang di Gaza. Di Palestin. Di masjid Al-Kabir. Di Rekan Yunis. Tok Fatih ni Masya Allah. Muda lagi tuan-tuan. Berapi khutbah. Itu betul sunnah Nabi. Kalau kita baca Mustika Hadi, Nabi kalau khutbah, mata dia merah. Dia semangat khutbah Jumaat Nabi. Ya ayuhan Nabi, haridil mu'minina alal kitab. Wahai Nabi, kau bakal semangat orang mu'min untuk berjuang. Semangat. Ini tuan-tuan tengok khutbah tuan-tuan sekalian. Dah, kali saya semayang kat sekayu, pergi UMNO, pergi tuan-tuan. Saya duduk Kuala Lumpur dah 22 tahun dah. Tapi asal daripada Terengganu, daripada Besuk Terengganu. Besuklah yang terkenal dengan perkampungan Kerajaan Langit Ayah Peng. Buat mana kampung aku ya tuan-tuan. Tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan, tajuk khutbah. Naik ke kota dia sedak dah. Alhamdulillahil qa'i. Kata sedak dah khutbah ni. Apa tajuk khutbah? Tanamlah semula pokok getah tuan-tuan. Allahu Akbar. Beza tuan-tuan. Beza muslimin dan muslimat sekalian. Sebab itu tuan-tuan sekalian. Tak ada semangat dia khutbah. Dia wadipi Hamas, baik kali ini. Orangnya muda. Muda, ibu-ibu. Dia lah muda, handsome. Bersih muka. Masya Allah. Muka macam Mahal Zain. Memang Palestin ibu-ibu. Abang-abang ini saya orang comel. Orang ngapa Quran di Palestin. Saya banyak kali pergi dah. Kalau muslimat, memanglah. Allah buat kebakasan nak balik. Dah.
Dan masuk Islam Gaza tahun ni, pelajar-pelajar siswi ni, kulit warna putih kemerahan, kulit comel kulit tangan, kata bilang. Kulit jadi menggugat ketenteraman awak. Hidung macam mana? Dia sambut dengan hidung. Comel. Kata bilang. Tapi macam mana mereka hamah mereka digerakkan pendidikan Islam. Orang suka belajar. Satu hari lima kali kuliah ilmu. Satu hari lima kuliah ilmu. Kata bilang. Cuba yang tempat kita. Faham? Cari-cari majlis kawan mencek semua tahu. Banyak mana kuliah. Sebab dia saya terancang tuan-tuan. Mereka tak nak rakyat faham agama. Akhirnya rakyat jadi jahil. Saya nak cerita tuan-tuan rakyat jadi jahil. Dah. Setengah tu tunggu pencik. Baru nak pergi majlis surat. Kalau balik kampung kuliah tidak ada. Akhir ulang majlis semayang lah. Belajar dia tidak tuan-tuan sekalian. Di Mekah kita sepening kepala. Pening tuan-tuan sekalian. Bawa orang tutup pencen. Dia kata ustaz cepatlah. Berhenti saya cepat. Nak buat apa? Nak naik bahan Mekah Madinah. Cepat tak ada semain jimok, tak semain jimok. Boleh tak ada semain jimok, jimok. Jimok, jamok pun suka tuan-tuan. Dah. Saya tak berhenti. Amma boleh apa? Ayat jahit tak jahit. Kita pasti tak konsen. Sebab tu buat tok guru kita, tuan semua mengaji. Datuk Harun Din, timbalan Mursyidah Am. Kuliah, tengok. Kalau di kelas majlis negeri tu, 1,000 orang. Kuliah. 1,000 orang. Hai kan dah. Tengok kalau macam tok guru kita datang ilmu, kau tahu. Ribuan, ribuan mengaji. Majlis Rusia ribuan mengaji. Sebab inilah pemimpin PAS. Mereka faham apa tanggungjawab kita gerakan Islam. Apa tanggungjawab kerajaan yang memerintah. Menyediakan bi'ah solehah. Menyediakan environment sosial yang baik untuk rakyat. Merintah cinta agama. Ustaz Nazir sebut dah tadi. Bukan kata ngundi-ngundi ni. Lepas tu terlepas kira dah. Allah jadikan kita khalifah. Apa mana khalifah? Iqamatul din wa siyasatul dunia bih. Menegakkan agama dan mentadbir dunia dengannya. Bukan melepas dapat 500 senyap undi daci senyap tak kira akan. Oh tidak, tak ada senyap. Tengok kalau statement, tengok. Kesan pada Allah merintah 54 tahun. Dengan dasar sekolah dia tahu kita rosak masyarakat. Tuan-tuan, kalau bulan lepas timbalan Menteri Kesihatan dengan statistik terbaru, anak luar nikah. Anak luar nikah. Oh comel tuan-tuan. Dalam bahasa dia tukar anak tidak sah taraf. Oh, lembuk yang bunyi lah. Maju dulu babi tukar kinzir. Macam arnab ya tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan sekalian, anak luar nikah 2008 hingga 2010. 152 ribu orang. 2 tahun. Kalau bagi 2, 75 ribu orang. Sebelum ni kalau statistik JPN, Jabatan Pendaftaran Negara. Saya masuk forum di JPN, Jabatan Perangkaan. Tuan-tuan cinta JPN ni, tuan-tuan. Daripada 1 Januari tahun 2000, 30 Oktober 2008. Ramai mana anak luar nikah? JPN punya statistik 257 ribu orang. Dan paling ramai adalah anak-anak orang Melayu yang ditakrifkan oleh perlembagaan perkara 160 pada agama Islam. Mana sebabnya orang-orang bukan Islam tak minat pada Islam? Sebab tengok ni akhlak teruk tanda sekalian. Kalau kajian Profesor Madia Dr. Sufian Hussein, bukan sekadar cerita buah anak. Semua gejala sosial ni, HIV, lari daripada rumah ataupun gejala sumbang mahram. Apa sumbang mahram tuan-tuan sekalian? Okey, ayah belasah anak dia. Ayah tinggi belasah anak tinggi. Apa harapkan pagar, pagar makan padi. Harapkan ten, ten makan biskut ke tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan bayang tuan-tuan sekalian, semua kau Melayu. Saya ceramah tuan-tuan sekalian di Negeri Sembilan. Dua tahun lepas tuan-tuan di Seremban. Ada kes. Seorang imam. Imam ni, dia mari awal pagi jemaah. Nak buat apa? Nak refresh, nak baca balik surah sejadah. 3 muka surah. Ya, tuan-tuan. Tapi Quran sudah lupa. Ustaz nanti dia ngapa Quran. Dia menuju juga dalam sekalian. Daripada Darul Quran, Kuala Kubu. Sebelum sama di UKM dalam sekalian. Dia tahu lah mengapa Quran dia payah. Nabi kata, Ashraful Ummati Hamdatul Quran. Semulia-mulia umatku ialah orang yang berhafal Quran. Orang paling boleh hafal Quran. Tapi nak boleh hafal tu jenuh nak ingat. Tuan-tuan sekalian. Ya, bukan senang. Ya, saya buat program ekspedisi dakwah dengan kawan-kawan pemuda. Masa bukan lajnah dakwah dulu dan lajnah pembela Islam pergi Pulau Maksiat. Di mana Pulau Maksiat Malaysia ni? Ada sebuah di pulau di Terengganu, Pulau Long Beach. Tuan-tuan. Kita pergi kat 20 orang, tuan-tuan. Sampai di Long Beach tu sudah Pulau Pontian ni. Minum saleh ni, duduk macam rugung dan terpantai juga. Macam rugung. Dia kata, kata begini, topless, tak pakai apa sudah atas, tuan-tuan. Takkan kita ustaz-ustaz nak jalan berjamaah tu, tuan-tuan. Nampak juga bawah mangga, betik, mempelam, semua nampak tadi lah. Kata Ustaz Wan Syukari, Allah Syekh, dia kata, bagi tak dihafal ada 10 ayat, tinggal 3 ayat. Tahu-tahu tu ya. Jadi tak imam ni, mari awak tahu. Tengok di pintu pagar, tengok apa, tengok ada tersangkut. Buku
teranur, terlang. Lepas tu imam kas mahayang. Lepas tu berwiri, berzikirnya, lepas baca doa. Maka pakat balik lah hak mana kerja hari Jumaat. Dia macam faham kan? Hari Jumaat kerja. Hak cuti. Jadi tuan-tuan sekalian, tinggallah kawan-kawan hak pencin-pencin di otak-otak. Dan apa grup RTM. Rehat, tunggu mati. Alhamdulillah. RTM. Jadi mengingat tandaan. Jadi akhirnya dia esyak dia kata. Orang atas pisang. Ambil buku saja. Siap pun ambil. Letak tengah pakat likung pula. Macam kita usrah tu. Kita makan dulu kata imam. Tuk siap pun buka buku tak bukan. Pisang. Bayi. Allahu Akbar. Bayi. Ni ada nota ni. Selip dah. Celah ketiak belah kiri. Tulisan tangan. Tulis apa? Jika bayi ni masih hidup, didiklah besarnya cara Islam. Jika bayi telah meninggal dunia, kebumikanlah cara Islam. Apa makna? Ada orang Melayu tu. Ya, UMNO peduli tak ni tuan-tuan ni? Ya, kita serok-serok tekap. Ya, UMNO peduli tak tuan-tuan sekalian? Saya tanya tu, UMNO peduli tak peduli tuan sekalian? Apa berlaku pada masyarakat air? Budak-budak kita rasa. Ya, mereka hanya nampak undi, nampak kuasa. Kok mana pun nak pertahan, pun terjadi. Nak pertahan macam mana? Ayat tu ada tuan sekalian. Maka kena ambil orang Indonesia, orang Bangladesh, punya IC ni, sindiket, pemuda berkandilah, tuan-tuan. Ini konspirasi peringkat negara. Jabatan pendaftaran pihak keselamatan, mereka berpakat, tuan-tuan. Sebab apa? Mereka tahu, kalau jatuh mereka, ramai pergi mahkamah. Nak istilah harta, kata Nazir Ali, bahaya, memang bahaya lah mereka, tuan-tuan. Tuan-tuan, negara lain tak macam ni, tau. Saya ni Allah, beri rezeki boleh jalan sebahagian besar dunia. Jadi, Alhamdulillah, tuan-tuan. Bergerak Alhamdulillah. Banyak pusing-pusing boleh berjalan tuan-tuan. Tuan-tuan parti, parti-parti lain yang seusia dengan UMNO. Baik, kita ambil contoh tuan-tuan. LDP, Liberal Democratic Party di Jepun. Liberal Democratic Party di Jepun, tuan-tuan dah memerintah 52 tahun. Mari pilih rakyat tolak LDP. Sedangkan dia memerintah tuan-tuan sekalian sehingga Jepun, Kuota Fubongka tuan-tuan sekalian nak beritahu Jepun kami kelas. Menteri bertukar. Tak sempat apa nama. Kalau ada kerosakan jabatan atau bangunan, pukul 8 malam, menteri portfolio tersebut letak jawatan. Kat kita, tuan-tuan, MR2 letak balik. Terganu, stadion runtuh. Bumbu masjid runtuh. Tuan-tuan, saya pergi ke Paris. Bandar Paris tu bangunan dalam 150 hingga 200 tahun. Masih diguna sampai sekarang. Tengah tahu bandar, tuan-tuan. Tak cerita London lagi. Bristol lagi. Birmingham lagi tuan sekalian. Nak beritahu tuan-tuan. Orang sebab tak rasuah. Kita buat sekolah. Buat MISM. Buat kamp tentera. Masalah kita crack bangunan. Sebab apa? Rasuah tuan sekalian. Itu masalah negara kita. Tuan-tuan. LDP tuan-tuan out. Baik parti Golkar Indonesia. Di mana parti Golkar pada hari ini? Hilang. Sangat-sangat tidak popular. Ni parti. Daripada Mesir. Apa dia tuan sekalian? Parti Hosni Mubarak. LLP tuan sekalian. Apa jadi sekarang tuan sekalian? Out. Saya Ramadhan pergi ke Mesir, datang tahrir tuan sekalian. Bangunan tepi tu terbakar. Anak-anak muda dicucuk api, dibakar bangunan UMNO Mesir tuan sekalian. Benci sangat mereka. Tuan sekalian, di India, Kongres Parti. Dikaitkan dengan perjuangan kemerdekaan. Dengan Gandhi. Tapi dalam pilihan penuh kalah pada BJP. Berjaya Janata Parti. Tengok di Algeria, parti FLN, Front. Liberation Nationalist. Di mana sekarang tuan sekalian? Saya nak beritahu kesimpulan tuan-tuan. Memanglah ni disebut PRD 13 ni. Memang. Umur UMNO dia tak panjang. Mungkin dia faham. Saya nak baca. Baik nak baca lah tuan. Tapi kalau tuan-tuan pergi negeri lain, tengok juga tuan sekalian. Sambutan rakyat ni cukup luar biasa. Cukup luar biasa. Program-program. Sampai pikat tuan-tuan sekalian. Kajian-kajian akademik, juga kajian-kajian daripada survei yang bebas mengatakan Pakatan Rakyat akan ambil Johor ni tuan-tuan. Mahathir bijak. Lepas PRU, MAS 2008, orang pertama sebut isu Johor ialah Mahathir. Tuan-tuan tak sedar tuan-tuan. Mahathir kata BN kena tengok Johor. Dia kata undi PAS meningkat 200%. Betul tuan-tuan, 200% meningkat. Culaan bawah ni pun tuan-tuan 15 kursi PAS akan menang. PAS dah 15. Dia kawasan mix, kawasan campuran. UMNO dia akan bertahan kawasan Melayu melebar. Melebar kawasan Pantai Pelda. Tuan-tuan sekalian. Tapi kalau kawasan yang orang keluar universiti, ada taman perumahan, orang akan tolak UMNO. Negeri Sembilan kan? UMNO bahaya. BN bahaya. BRU 12 mana tuan-tuan ya? Kita pampak kursi saja. Tak paham mana? Paham mana Don Paroi. Yang berhormat Taufik. Taufik Abdul Ghani, kawan saya.
pendapatan, hasil balap kita meningkat. Pulau Pinang lagi lah tuan-tuan, Selangor lagi lah. Base ini tuan-tuan disebut oleh audit negara, bukan main-main. Sebab itu saya sebut muslimin dan muslimat sekalian, sampai masa dah termasuk tuan-tuan kebangkitan anak muda dan diterjemahkan melalui saluran 4. Tengok undi anak muda tuan-tuan, memihak kepada Pakatan Rakyat yang sokong UMNO selama satu. Salah satu ni tuan-tuan, gigi mi tak putus dah tuan-tuan. Dah grup KRU, kumpulan orang ubah tuan-tuan. Dah. Yang ketiga, faktor media baru. Tumbang rejim tuan-tuan di Tunisia. Naik Anlanta ni, BlackBerry, Facebook, Twitter. Di Mesir pun sama, tumbang Hosni Mubarak. Anak-anak muda ni, media baru, Facebook, Twitter, tuan-tuan, internet dan sebagainya. Jadi tuan-tuan ni faktor-faktor yang akan menyebabkan UMNO akan guyup dalam pilihan raya yang ketiga. Boleh tak boleh tuan-tuan? InsyaAllah. Di Semantan ini, di Pahang ini, kita kena bersungguh-sungguh bekerja. Telentang kita minum embun dan tiarap kita makan pasir untuk membenarkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kita memilih perjuangan Islam bagi kita tegakkan keadaan Islam di atas muka bumi, insyaAllah. Aku lupa oleh hadzah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! Takbir!